punya Bu Yana. Rumah di kiri ada. Bukan kampung ya. Yang nak jadi kat lim tadi tadi. Tadi tadi. Nyan berarti oh di tuan tua balik war betu bakaknya cok bakak no kak apa balik war betu nak beli es krim tengah lawak-lawak cakap memang tu tengah nyandu tengah lawak y
Ni kui kun ke kau nama. Kirim magu aron mu. Melawan. Tadi mesti. Okey. Pepat ni hanyun ni dah, mandi dah. Hanyun ni ngobe bapak. Nampak ni air merah ana. Air merah, air merah. Ha. Kena berlaku orang kau lihat apa. Dan dia kata nama. Lama hilo tu. Tu baru bapak. Dia tahu dia orang. Dia tahu Kepada dia nak. Bukan dia buat lagi. Senang, dia nak buat tak kan? Kami nak berhenti lah mana? Jauh itu dia lah. Nak boleh dah mah kuah-kuahan tu. Jodan dia dah. Ketah kayo kan bilon ni. Ha? Kayo nga. Kayo nga. Kayo nga. Bebe. Hey, what's up? Yeah, what's up? Oh, what's up?